Okey, hari ni kita nak pergi mana? Lubuk Timah. Okey, 30 minit saja daripada Batu Gajah. Terletak di Ipoh ya. Salah satu tempat yang cantik untuk kita beriadah. Okey, sebelum memulakan perjalanan perlu baca doa perjalanan. Okey, mari kita mulakan perjalanan. Jaga keselamatan. Okey, Ipoh mari. Straight je. 5 kilometer. Lubuk Timah, Hotspring. Straight ni bu. Sampai dah. Dah tutup ya bu. Tadi strawberry. Macam ni sebenarnya anda berada di jalan yang betul. Kalau nampak jalan ni jangan keliru. Jangan keliru, anda betul. Adventure camp. Lubuk Timah Hotspring. Mana nak parking ni? Oh, sebut situ. Hotspring. Lubuk Timah Hotspring. Apa kali nak cakap ni? Oh, scan. Scan Yang kau masih. Allah. Okey, bayarannya dewasa RM5, kanak-kanak RM3. Okey, you percuma. Oh, warga emas 60 tahun ke atas RM3. Okey, kita dah dapat tiket. Jom kita masuk. Parking mana sini ke? Sebab dia tadi orang tu parking kat luar. Di mana nak parking? Ke dalam lagi? Dia kata dia ada banyak-banyak pondok. Okay. Inilah pondok-pondoknya. Jadi kita nak cari konco-konco ibu yang lain. Ahli kabinet yang lain. Mereka ke dalam mereka. mana Kanan ni. Kanan ni? Itu banyak kereta parking. Oh, banyak kereta parking. Okay. Konco-konco ibu yang lain ni menaiki kereta warna merah. Mata air panas Lubuk Timah di sini. Mata air. Mata dia kasi
sini. Mata dia sini. Dia nangis. Okey. Mana kita nak parking? Bawah. Ke bawah tu? Bawah. Tiba ada budak lah lari-lari. Okey. Sini budak selalu lari. Jalan dengan parents. Sini budak selalu lari. Saya jangan bawa laju-laju. Gazebo ni untuk disewa RM50. Okey, nampak air Gazebo dah. RM50. Mana Mana nak? Wow. Wow, nampak tak situ? Nampak tak budak yang tengah? Agak deras. Okey, ada tandas. Okey, jom. Mari. Okey. Ni kawasan air panas. Okey. Ni satu gazebo ni RM50 untuk disewa. Ni dah sampai. Berapa? 6 panah RM5. Okey. Bateri pula tinggal 2 pun. Wow, siapa dapat tu? Ibu pula. Wakil SMK Tiwa. Cik SMK Tiwa. Wakil SMK Tiwa. Lepas. Wow. Alah, tak ada. Lagi. Tarik lagi. Tarik lagi. Tak masuk, kakinya sebelah je masuk. Adik, pasang sini. Terima kasih like, share dan subscribe.